jauh sekali, ambil kau jauh, kau jauh sekali. Bergantung pada luar lah. Kalau luar naik puluh putih 50 ya. Nampak dah 21, 30 ya. Juru kamera tak ada dah. Okey, Ren. Stand by! Ada angin balik dah. Kalau boleh pergi, buat dulu deh. Jangan ada lepas di jaga. Lepas tu joki minta tolong buka. Buka, ikut kiri sikit. Dia boleh pergi. Orang mana boleh ada tu? Tak ada angin. Lampu. Dia tak ada kek. Kalau naya nak abis dah, kalau boleh Allah dah. Kalau boleh Allah dah. Orang naya sendek, minta tolong lepas dah. Naik. Pastikan sasi jangan kosong, jangan pelik. Apa masuk tangan pun nak pelik so. Masuk tangan. Masuk tangan ah. Okey. Jombe hari ni. Pasal duduk dia lah kau. Habis. Ready. Dua. Nombor tiga. Buat api yang ni? Satu lah. Ni. Ada tangan tu. Warna tu. Buat api. Buat api.